bagi projek di Muar ini, kita telah beri tanggungjawab kepada salah satu agensi yang terdapat di negeri Johor yang memang antara lain terlibat dalam soal pembinaan rumah. Di Muar kita pilih Taman Perbananan Islam ataupun PIJ Holdings kerana Taman Perbananan Islam ini adalah satu jenama yang kita pakai untuk projek-projek yang dilaksanakan oleh PIJ Holding bagi tujuan antara lain kita nak mewujudkan keseimbangan dalam pembangunan masyarakat. Dan kita menetapkan kawasan Taman Perbananan Islam 70% sebagai rezerv Melayu ialah kerana bagi menjamin kelangsungan penduduk Melayu dalam bandar yang memang menjadi dasar kerajaan negeri. Jadi di bawah projek ini, PIJ Holdings akan membina kira-kira 548 unit rumah mampu milik yang terdiri daripada 78 unit jenis package A, 156 unit jenis package B dan 314 unit jenis RMMJ.